Hati janji dengan mak nak buat kerja sekolah kan? Habis mak tengok Amin asyik je menonton televisyen ni. Nanti Amin buatlah mak. Amin sedang tengok cerita orang angkasa ni. Seronok. Baiklah, tapi Amin mesti ingat janji tau buat kerja sekolah lepas ni. Nanti Amin buatlah mak. Baiklah. Kalaulah Mi dapat jumpa dengan orang angkasa. Alangkah seronoknya. Kalaulah Amin dapat jumpa dengan orang angkasa. Alangkah seronoknya. Kalaulah Amin dapat jumpa dengan orang angkasa. Alangkah seronoknya. Kalaulah Mi dapat jumpa dengan orang angkasa. Alangkah Jun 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 Ada apa mi? Mari kita tengok orang angkasa. Orang angkasa? Betul ke awak ni? Betul. Kalau tak macam mana? Saya belanja awak makan. Kalau begitu, mari kita pergi tengok. Mari. Ha, itu pun mereka. Eh, betul lah. Itulah. Saya kata tak nak percaya. Mari kita ambil mereka. Mari. Wahai kawan, janganlah lari. Kami sedih membantu kamu. Jangan takut. Kami akan bantu kamu jika ada masalah. Terima, terima kasih, kawan. Terima, terima kasih. Kasi. Mana pula mereka bantu-tutu dalam masa kita, ya? Yalah. Wahai kawan, siapakah kamu berdua ni? Saya Adrian dan dia Eliang. Mari kita pergi ke rumah saya. Di sini banyak orang. Mari. Eh, lupa pula kami memperkenalkan diri. Saya Amin dan saya Jun. Silakan duduk. Terima, Terima kasih. Kasi. Bagaimana kamu berdua boleh berada di atas bumi ini? Sebenarnya, kapal angkasa kami rosak dan terbabas di bumi ini. Kami berada di bumi ini semenjak tiga bulan yang lalu. Nampaknya, kamu dapat bertutur dalam bahasa Melayu dengan baik. Di manakah kamu belajar? Selama tiga bulan, kami asyik mendengar orang bumi berbual-bual. Jadi, kami pun cuba mengazuk perbualan itu. Kini, kami selalu menggunakan bahasa bumi dalam perbualan kami. Bahasa bumi nampaknya mudah dipelajari. Kami pun berasa seronok pula berbual-bual menggunakan bahasa Melayu. Sungguh pun begitu. Kami masih keliru tentang perkataan yang menggunakan Mekan dan ma'i. Misalnya, kami selalu mendengar orang bumi menyebut mendekatkan dan kadang-kadang mendekati. Bagaimana bagaimana ke jadi begitu? Itulah yang selalu memandangkan kepala kami. Oh, begitu. Sebenarnya, kekeliruan itu bukan saja kamu hadapi. Malah dihadapi oleh semua pengguna-pengguna bahasa di bumi juga. Kalau begitu, kami akan memberikan sedikit penjelasan tentang penggunaan apitan tersebut. Kebetulan pula, guru kami baru saja mengajar tentang penggunaan apitan tersebut. Mula-mula, kita lihat contoh-contoh ini dahulu. Saya mendekatkan kerusi ini pada pokok mangga. Jun mendekati pokok itu untuk melihat buahnya. Dalam ayat 1, kata mendekatkan ialah kata kerja transitif. Manakala kerusi ialah objeknya. Objek itu apa? Objek itu ialah penyambut kepada kata kerja transitif. Kata kerja transitif boleh ditanya dengan kata tanya apa? Misalnya, mendekatkan apa? Mendekatkan kerusi. Mendekati apa? Mendekati pokok. Kata kerja tak transitif tidak memerlukan objek. Contoh kata kerja yang tidak memerlukan objek ialah berdiri, menangis dan tidur. Jadi, objek kepada kata mendekatkan ialah kerusi dan objek kepada kata mendekati pula ialah pokok. Jadi, apakah perbezaannya? Cuba tumpukan perhatian kamu kepada objek dalam ayat 1 dan 2. Dalam ayat 1, objeknya ialah kerusi. Mendekatkan kerusi. Objek atau kerusi yang bergerak. Dalam ayat 2 pula, adakah objeknya bergerak? Adakah pokok bergerak atau berpindah ke tempat lain? Dalam ayat 2, objeknya pokok. Tidak bergerak. Oh, jadi objeknya tidak bergerak tetapi Jun yang bergerak. Bagus. Jun sebagai pelaku yang bergerak, bukan objek yang bergerak. Jika objek itu bergerak, gunakanlah mendekatkan. Jika objek itu tidak digerakkan, gunakanlah mendekati. Sekarang, cuba Dian, Dek Liang, bina ayat dengan perkataan mendekatkan. Jika boleh, lakukan aksinya sekali. Saya mendekatkan pasu bunga pada tiang. Saya mendekatkan kerusi ini pada dinding. Saya mendekatkan kerusi ini pada meja. Bagus. Nampaknya kamu dah faham. Sekarang, cuba kamu berdua bina ayat dengan perkataan mendekati pula. Saya mendekati tiang bendera untuk membuka talinya. Saya mendekati papan putih untuk menulis ayat. Saya mendekati tingkap ini untuk menjenguk ke dalam. Saya mendekati pintu ini untuk masuk ke dalam dewan. Bagus Edian, bagus Eliang, bagus. kami dah faham. Bolehkah berikan contoh yang lain pula? Saya menaikkan bendera Malaysia. Bagaimana boleh dengan menaiki? Saya menaiki kereta untuk pergi ke sekolah. Baiklah, sekarang Cuba kamu berdua bina ayat tiga perkataan menaikkan dan menaiki berserta dengan aksinya sekali. Saya menaikkan beg ini ke atas meja. Saya menaikkan tangga ini ke atas pondok. Bagus. Betul tak ayat tu, Edian? Eh, betul. Mengapa betul? Sebab menaikkan tangga objeknya tangga bergerak ke atas. Oleh itu, jika objeknya bergerak, kita hendaklah menggunakan menaikkan, iaitu apitan mekan. Menaikkan tangga bukan menaiki tangga. Bagus. Sekarang, cuba Edian pula bina ayat dengan menaiki berserta dengan aksinya sekali. Saya menaiki tangga ini. Bagus Edian. Sekarang cuba kamu bina ayat dengan perkataan-perkataan ini pula. Menurunkan, menuruni, memasukkan, memasuki. Edian dahulu. Saya menurunkan tangga ini ke tanah. Saya menuruni tangga ini. Bagus Edian. Sekarang giliran Eli yang pula. Kali ini, kamu bina ayat dengan memasukkan dan memasuki. Saya memasukkan edian ke dalam terowong. Saya memasuki terowong. Betul tak kawan-kawan ayat saya tadi? Betul. Tahniah. Nampaknya kamu dah faham. Baik, ada apa-apa pertanyaan lain? Kami selalu mendengar orang menyebut menggariskan perkataan. Betulkah penggunaannya itu? Bagus soalan itu. Beginilah, cuba kita lihat contoh-contoh ini dahulu. Muhammad Farhan menggariskan ranting itu pada tanah. Muhammad Farhan menggariskan paku itu pada tanah. Apakah yang bergerak? Objek ranting dan paku yang bergerak. Bagus. Jika saya menyebut menggariskan perkataan perkataan yang bergerak untuk membuat garisan. Jadi, yang betulnya apa? Yang betulnya ialah menggarisi perkataan. Hal ini kerana perkataan tidak bergerak. Saya rasa memang elok kita gunakan garisi. Garisi perkataan. Walaupun orang selalu berkata gariskan perkataan, tetapi apa salahnya kita betulkan yang salah itu? Wah, pandai je kamu betul ke yang biasa dan biasakan yang betul maknanya kita hendaklah membiasakan diri menggunakan bahasa yang betul misalnya naikkan bendera bendera yang bergerak ke atas mendekatkan tangga tangga yang bergerak ke tempat lain menurunkan tangga tangga yang bergerak ke bawah namun demikian Bukan semua apitan mekan bermaksud sesuatu objek yang dikenai kata kerja mekan itu bergerak. Ada juga apitan mekan yang membawa maksud menyebabkan. Misalnya, membasahkan muka, menyebabkan muka jadi basah. Mengotorkan halaman, menyebabkan halaman jadi kotor. Edian, cuba kamu bina ayat dengan membasahkan. Saya membasahkan muka saya dengan air. Bagus, Edian. Sekarang, Eliang pula bina ayat dengan mengotorkan. Adik mengotorkan halaman rumah dengan daun-daun kering. Bagus, Eliang. Bagus. Bolehkah perkataan membasahkan dipadankan dengan membasahi dan mengotorkan dipadankan dengan mengotori? Memang boleh membasahkan, membasahi, mengotorkan, mengotori. Bagaimanakah penggunaannya dalam ayat? Cuba lihat ayat-ayat ini. Edian membasahkan mukanya dengan air. Jun membasahkan mukanya dengan ketulan air batu. Peluh membasahi muka Jun. Air mata membasahi pipinya. Hujan membasahi bumi. Cuba anda lihat ayat yang menggunakan perkataan membasahkan. Siapakah pelakunya? Pelakunya ialah Edian Jun dan saya. Cuba lihat pula ayat yang menggunakan perkataan membasahi. Apakah pelakunya? Pelakunya ialah peluh, air mata dan hujan. Jadi, apakah perbezaannya? Pelaku untuk perkataan apitan mekan ialah manusia berlaku untuk perkataan yang menggunakan apitan me-i ialah bukan manusia lazimnya begitulah tetapi bukan semua begitu ingat bukan semuanya begitu Sekarang, cuba bina ayat dengan perkataan mengotori pula. Daun-daun kering itu mengotori halaman rumah. Pembungkus plastik mengotori jalan itu. Bagus, bagus. Sekarang, cuba anda bina ayat dengan perkataan-perkataan ini pula. Menghiaskan, menghiasi, memerahkan, memerahi. Saya dahulu cuma menghiaskan halaman dewan dengan pokok-pokok bunga. Pokok-pokok bunga menghiasi halaman dewan. Saya menghiaskan baju dengan lencana ini. Lencana ini menghiasi baju saya. Biasa saya pula meminat ayat dengan memerahkan dan memerahi. Saya memerahkan. Bebek Eliang dengan gincu ini Gincu ini Memerahi bebek Eliang Bagus Bagus, bagus. Anda, Anda berdua memang cerdik Baiklah Sekarang kita minta Tok Guru pula Membina ayat dengan perkataan ini Menyinarkan Menyinari Menenggelamkan menenggelami. Dia menyinarkan cahaya lampu suluh Berkali-kali Cahaya bulan menyinari bumi. Kapal angkasa menenggelamkan kapal laut musuh. Banjir menenggelami rumah-rumah di tepi sungai itu. Bagus, bagus. bagus. Sebenarnya, Sebenarnya kami, kami sendiri tidak tahu untuk membina ayat dengan perkataan, perkataan tersebut. <S> <S> Memang kamu berdua ni cerdik. Otak kancil. Terima kasih kepada semua yang mengajar kami bahasa Melayu. Kami amat bergembira dengan kamu semua. Suasana pembelajaran di bumi amat menarik dan menyeronokkan kami. Berat rasanya hati kami untuk meninggalkan rakan-rakan sekalian. Sekarang, ikut kami menyanyi dan beraksi bersama-sama. Satu, dua, mula. Anak orang angkasa Sesat di atas bumi Mari belajar bahasa Bahasa Melayu Rasli Sambil belajar Sambil bernyanyi La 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 Eh, saya rasa mungkin Adian dan Adian ada di sini Mungkin juga Mari kita tengok Lengok ke kanan, lengok ke kiri. La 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 la, la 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 la. Sambil belajar, sambil beraksi. Agar pelajaran mudah difahami. Naiki tangga, naikkan bendera. Menuruni tangga, menurunkan bendera. Naikkan dan menurunkan.

Kawan kami datang mencari kami. Yeah. Mari kita pergi tengok. Mari, yeah. mari.